Tengah hadap jam ke tu? Jom dengarkan carta rancak top 3 di Magnificent 8 TV 3. Nombor 1, jangan sesekali tanya soalan sensitif. Kan dah mendapat? Nombor 2, lupakan je sengketa lama. Jom kita riang-ria bersama. Nombor 3, bila beraya di rumah orang, jangan buat onar. Hiburan seisi keluarga di Magnificent 8 di Hari Raya pertama hingga Hari Raya ketiga, 4 petang. Syawal seindah kasih hanya di TV 3.